ni kita boleh tengok laga profesional. Budak-budak tu main lah. Tu memang susah sikit lah. Agak berapa lama nak mahir? Nak main tu kita tengok atas apa kita punya kenyang. Kalau kita buat berlatih, mungkin dapat. Pakcik dah berapa lama dah terlibat dalam bidang gasing? Dah daripada lepas saya satu keluarga. Jadi kalau satu keluarga daripada kecil. Ada beza tak Kelantan dengan Terengganu? Sama. Sama. Dari segi berat bersama, daripada segi dia punya lilitan bersama. Kayu pun kayu apa? Kebanyakan kayu jenis sama. Kayu pakai kayu? Kayu ada semua kayu pakai asal kejantik ya. Tapi paling berbeza kayu baru. Kayu baru. Paling berbeza. Jangan dia ambil order. Okay, come in. Kami ni pelajar UMK Pekalan Cepa ingin menemu ramah Encik Mael untuk mengetahui tentang gasing dengan lebih mendalam lagi. Jadi sebelum soalan tentang gasing tu ditanyakan, saya nak tanya nama penuh Encik Mael. Nama penuh Ismail bin Muhammad. Umur Saya dah 61 lah. 61 sekarang. Sebelum ni ada kerja apa-apa? Sebelum buat Kita ada buat kerja kontrak je. Sekarang pun buat lagi lah. Lama buat gasing ni? Gasing ni saya buat daripada apa? Daripada tahun 87 sampai hari ni. 1870. 1980. 1980 Sampai hari ni. Tapi sebelum tu pun kita dah tengok gasing ni pasal kita buat satu keluarga kan. Satu keturunan. Selalunya Encik Mael buat seorang-seorang ke dengan anak ke? Atau orang kampung sekali ikut buat gasing tu? Tengok keadaan. Kalau kita nak cepat kan kita buat seorang saja. Tapi kalau kita masa ramai-ramai pun kita pakai bantu jugalah. Jarang hidup kalau api cari kayu tu macam-macam lah. Sambutan gasing ni
sambutan orang ramai terhadap gasing yang pakcik buat ni macam mana? Sambutan okey jugaklah. Kira apa, memang okey lah sebab sambutan tu. Pasal apa, kita daripada dulu sampai hari ni pun kira permainan masih hidup lagi. Kiranya orang muda ada tak kanak-kanak ke? Kanak-kanak tak boleh. Gasing ni cukup umur 18 tahun ke bawah, ke atas baru boleh main. Dia ada height dia lah 18 ke atas pasal gasing boleh. ni berat dia 4 kilo kan. Jadi kalau budak-budak tak boleh nak main. Okey. Lepas tu kalau orang perempuan macam kita orang ni ada? Orang Ada perempuan pun kira kau tidak digalakkan main. Kecuali kita buat yang apa yang boleh saiz yang ringan. Contohnya macam 1,5 kilo ke. Sebab faktor dia punya berat lah. Lebih berat. Nanti kalau kita bagi dia orang main juga mungkin ada apa, dapat kecederaan. Tak sesuai lah untuk. Okay. Ada beza ke cara nak main tu, pakcik? Kalau sebut cara nak main tu memang banyak beza dia. Kasih pangkah tu dah tahu. Kita pusing dan pangkah. Pusing dah pangkal. Pusing dan pangkah itu dia ada poin kan. Tapi kalau gasing ori ni lain pula. Bila kita pusing tu kita tengok time dia, tengok minit dia, berapa dia boleh sampai apa, berapa lama dia boleh berpusing. Pasal apa, pasal gasing ni kita bermain, kita berlawan. Siapa yang lama berpusing dia akan menang. Dan kasih pangkah lain, kasih pangkah dia ada syarat dia lain, dia ada bulatan dia ke apa ke, bila pangkah dia keluar daripada bulatan dia tak ada mati. Ya. Pakcik buat gasing ni berdasarkan minat atau hobi? Waalaikumsalam. Saya buat gasing ni kira apa, kedua sekali lah. Minat pun sama, hobi pun sama juga. Lepas tu dari siapa pakcik belajar buat gasing ni? Dia ni macam ni lah ceritanya. Gasing ni apa, kita ni sebenarnya faktor keluarga, faktor keturunan. Jadi sejak daripada kecil lagi kita tengok kan. Kita tengok orang tua kita ada buat gasing selalu kan. Jadi daripada situlah minat akan timbul. Lepas tu kita boleh sikit-sikit belajar sampailah kita boleh jadi pakar. Berapa? Ini banyak jenis kan? Dia ada berapa jenis Gasing ada gasing pangkah, ada gasing uri. Tapi kita sekarang ni kita bercakap tentang gasing uri ya. Gasing pangkah kita bukan bila kita sebenarnya, tapi kita boleh buat juga, tapi kira apa, kita tak minat sangat sama ini. Gasing ni nak tanya komponen-komponen dia. Komponen yang ni apa nama dia, yang gasing ni apa dia punya part-part dia lah. Boleh pakcik terangkan sikit-sikit. Gasing ni diperbuat daripada kayu kan. Kayu, dalam ni kayu. Istilah gasing dipanggil piring. Piring dia lah. Dipanggil piring. Dan ni dia ni apa, kita kawinkan kepala dia ni. Di bawah ni kayu juga. Jenis kayu kuat kan. Contohnya macam kayu apa, kemuni. Kayu kemuni. Yang atas ni nampak hitam ni kepala gasing. Kepala gasing. Kita buat daripada apa, tanduk kerbau. Oh. Ya, tanduk kerbau. Tanduk kerbau. Lepas tu tepi ni simpal ni. Simpal dia ni kita simpal dengan apa? Dengan timah. Timah. Ni dengan timah. Juga dengan apa, tapak lopak ni. Nama dia lopak. Ni namanya lopak. Dan di bawah dia ni pun kita akan rasa dia punya apa, getaran dia macam kita bawa kereta tak buat balancing. Tak buat balancing. Dia ada tak komponen yang menyebabkan gasing ni jadi mahal? Ada tak ada special juga. dia? Biasanya yang jadi mahal tu gasing ni, kalau macam ni lah, macam ni kita boleh jual dengan harga 300.5. 300.5. Tapi kalau kita pakai dia punya aksesori ni, kita buat daripada suasa ke emas ke, harga tinggi sikit lah. Dalam bermain gasing ni ada pantang larang tak? Pantang larang tak ada. Satu je lah, jangan langkah gasing. Sebabnya tak manis lah kalau kita langkah. Sebab kalau kita langkah pun nak buat kan, kita buat tak sengaja. Tapi kalau sengaja tak bagus lah. Kalau dalam proses pembuatan pula? Pembuatan dia tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa lah. So, ambil kayu, buat masuk ke menu, buat je. Okey lah. Lepas tu apa harapan pakcik terhadap permainan gasing ni? Harapan saya supaya gasing ni jangan pupus. So pakcik ada ke macam selain abang Apple ni untuk wariskan gasing ni? Sekarang ni saya rasa tak pupus. Untuk generasi kedua pun tak pupus. Pasal apa, sekarang ni saya pun dah ada. Mungkin satu masa lagi dia akan ajar orang lain pula. Sebab sekarang ni dia
KKN dah buat program untuk merayakan seni budaya. Sebagai penutup, apa pesanan Pak Mael untuk orang-orang dekat luar sana sendiri? Untuk anak-anak muda, sebab kita tahu, macam kita tahu gasing ni tak ramai yang tahu, tak ramai yang berminat kan. Jadi apa yang Pak Mael rasa patut nasihat untuk orang-orang dekat luar? Ya, daripada kita lepak satu harah kan, lebih baik kita main gasing. Sebabnya permainan gasing ni merupakan satu permainan yang bersih, yang sihat. Okey. Permainan yang sihat. Ya, sihat. Lagi satu, kita selain daripada Kelantan, dari mana lagi contoh macam orang-orang luar lah kan, nak belajar main gasing ni, ada tak dalam negeri-negeri macam Johor ke, Selangor, Terengganu? Selain daripada tu, dulu saya pernah pergi ke apa, Sumatera Barat kan. Dia orang nak belajar juga, tapi iyalah pasal apa tak ada. Dulu ada rundingan juga, apa kita pergi sana sebagai apa, sebagai pelajar. Tapi sampai hari ni pula kira apa, dia senyap begitu je. senyap gitu je. Sebab apa, kita tahu masalah kan, masalah kita jauh kan, dia orang jauh. Jauh. Kalau dia orang sini, dalam sini mungkin dia akan datang kemari. Sama juga macam di Malaysia kita juga. Jadi kalau atas lah 2 jam paling 2 jam lah, 2 jam sampai ke 2 jam. Maksudnya kalau siapa-siapa je boleh try lontar lah, cuba. Ada boleh dia profesional. Hari ni kita boleh tengok tenaga profesional. Budak-budak bermain lah. Matu memang susah kira. Sekarang dah agak berapa lama nak mahir? Mahir tu kita tengok apa, atas apa kita punya minat. Kalau kita buat berlatih, mungkin dapat. Pakcik dah berapa lama dah terlibat dalam bidang gasing? Saya dah lama daripada kita patut saya sebenarnya satu keluarga. Jadi kalau satu keluarga tu daripada kecil kan. Sekejap. 1, 2